Marina, Marina, kaulah gadis jelita. Bila ku berjalan sebelah, terasa okay, saya nak cakap ni. Okay, kita dah boleh standby semua, kita nak start dah. Floor 88, saya tak nak awak main. Pastikan awak standby je dekat situ, jangan pergi mana-mana. Faham? By the way, saya floor manager awak semua. Nama saya Zalika. Kau suka tingkau je tukar lirik kan? Memanglah kau dapat. Aduh.